Ay. Haha, looks like a fish. Weh. Looks like a fish, you know? Bodoh, Sam. Malah ada guna keyboard nyampau tu. Tadi kata aku ada kontrol. Tak ada, dia orang belasih juga dengan keyboard. Suka tu. Weh, itu. Kau kenapa? Ah? Kau kenapa? Aku ni keyboard lah. Eh, kau nak kontrol lah sebab kau suruh tadi kau kontrol lah. Tak, macam ni kau guna kontrol lah, aku ni keyboard. Haa, tengok kat macam ni kekuatan aku kalau guna kontrol keyboard. Kenapa tak guna kontrol? Woi, tinggi. Woi, bodoh sial. Babi, bodoh. Damage sikit sial. Dah orang tu macam babi bodoh. Kau pijak sebab dia nak order low dulu. Dia pijak sebab. Oi, sakit! Aku boleh dia jari, dia suka balik. Bapak. Eh, jaya tak cuba. Oh, aduh, GG. Kau dah low kan? Aku nak beli set tau, tuan tak perlu. Palau. Okay, okay, kau nak beli set. Kau tak beli set, mana babi? I shouldn't let you know. No bro, naik. Nanti baju sikit dari rumah. I don't love myself. You play like you all love me. Apa, Flamingo try hard. Mana ada? Mana keyboard tak try hard tu? I'm a rowdy girl, like a mighty girl. Allah, jatuh ya. Udah aja sih tuh. Penat tuh. Apa? Tak. I'm a mighty girl. I don't wanna love myself. Dah buat belum ni? Saya tadi asal je. Dia pergi buat lawan keyboard. Buset dah. Nanti. Ah, kau nak kontrol leh? Tak, bukan. Masa aku tadi saya asal je. Saja. Hahaha.
Awala, awala. ¡Energía! Ya, Aklan, jangan kau main luar aku AFK ya. Lek Aklan, lek Aklan. Patut dah kita nganjok. Tak, kau pro, semua kau. Kena banyak berlatih lagi. No. Tahu. Sebab kita tak tahu kan, kalau kau tahu Flamingo dah aku AFK jap. Babi lah. Apa benda? Kalau aku tahu Flamingo ni dia tipu. Eh, jom malam balik mobil lagi. Tadi aku guna Nintendo controller lah. Oh yeah. Tadi aku guna Nintendo controller. Ah, jom jom awal. Dah, aku nak try Xbox. Udah-udah lah. Bawa laju